Assalamualaikum. Okay, mak saya dan isteri serta keluarga mengakhirkan rasa syukur kepada Allah SWT kerana dengan izinnya tuduhan-tuduhan ini, kes ini telah selesai dan saya berasa lega dan ini memudahkan saya dan keluarga menjalankan kehidupan seperti biasa. Terima kasih khusus kepada peguam saya lah dan rakan-rakannya kerana telah menjalankan tugas dengan baik, yang telah usah, yang begitu sabar selama 5 tahun. Selama 6 tahun. Datuk saya boleh mengkaji kes ini. Sehinggalah hari ini kita rasa syukur kerana mendapat keputusan yang baik.